Hai guys, Assalamualaikum. Hari ni Azwa nak review barang favourite Azwa, iaitu air humidifier. Hari tu Azwa ada review air humidifier juga daripada jenama Derma. Hari tu yang Azwa review tu model lain. Ini adalah model yang agak baru jugalah daripada Derma. Air humidifier ni sebenarnya Azwa dah try dah 3 hari dekat rumah. Azwa puas hati gila daripada jenama Derma ni, dan Azwa tengok banyak jugalah review, terutamanya di Twitter, yang orang komen pasal air humidifier daripada Derma ni. Yang ni adalah model M900. Apa beza dengan model ni dengan model yang lepas Azwa review tu? Model ni fungsi dia jenis touch tau, dia macam berteknologi sikit lah. Yang lepas tu jenis yang pusing-pusing je. Azwa nak tunjuk, Azwa tunjuk kotak dia, tulis lah kat ampai. Ni memang kotak dia. Ni ada tulis dia punya model M900. Ni adalah model yang memang sebiji sama macam yang lepas, cuma yang bezanya ialah dia punya sikit design button dia je. Yang dekat belakang ni dia ada tulis lah fungsi-fungsi dia yang lain. Yang tu tak apa, nanti Azwa akan explain dekat hampa. Azwa nak tunjuk lah dia punya humidifier tu. Dekat ni dia Derma memang ada bagi warranty card. Warranty card dia selama setahun dan juga manual. Azwa nak tunjuk. Guys, ni lah air humidifier tu. Nampak? Memang design dia sama je macam yang lepas Azwa review, cuma yang bezanya dekat sini lah. Dia punya design ni memang lawa gila. Sama je, warna dengan dekat atas ni pun sebiji sama. Guys, berbeza dengan design yang sebelum ni Azwa review, dia bagi plug yang jenis 2 pin tau. Tapi yang ni alhamdulillah, sebab dia bagi plug 3 pin, memang senang sangat nak pakai. Tak payah dah kita nak beli adapter, memang senang. Dan wire dia pun panjang, memang Azwa puas hati gila. Dan yang paling best sekali tau, air humidifier ni dia ada room temperature sensor. Maksud dia macam dia boleh detect kita punya suhu dekat bilik tu. Dekat hadapan ni, ni dia punya power button. Kita boleh on dan off dekat sini, dan ni juga timer. Timer ni maksud dia kita boleh setkan berapa banyak masa kita nak dia berfungsi. Paling tinggi ialah selama 12 jam. Biasanya Azwa selalu set selama 8 jam lah. 8 jam tu Azwa memang isi ayat penuh dalam ni, and then bangun esok tu pun ayat tu still ada lagi lah. Jangan risau if ayat dalam ni berkurang ataupun nak habis, dia akan auto stop. Itulah yang best pasal air humidifier ni. Azwa nak tunjuk sikit body dia. Ni adalah dia punya body. Dekat bahagian ni, kat bahagian bawah ni, ni adalah tempat untuk kita nak isi ayat. Pastikan apa buka dekat bahagian tepi ni. Dan macam ni lah, macam ni. Nanti bila ayat dah penuh dalam ni, and then nak masukkan je macam ni je. Lepas tu tunggangkan secara berhati-hati sebab takut dia tertumpah. Dan jangan lupa untuk ketatkan dia punya penutup. Lepas tu dekat bahagian atas ni, ni dia punya mist tau. Apa yang best ni pasal atas ni, yang tempat mist ni, sebab kita boleh kontrol sama ada kita nak ke tepi ke belakang ke, ikutlah kita punya suka kan, macam ni. Dan juga dia ada pemegang dekat atas ni. Overall ini je body yang dekat dalam. Kita boleh tengok paras ayak yang ada dekat dalam ni dari cermin ni. Basically ni semuanya plastik lah, tak ada kaca pun. And then Azwa nak cerita sikit pasal bahagian bawah dia ni. Dekat bahagian bawah ni, nampak dia ada bucu 4 ni. Dia memang best gila sebab dia tak bergerak. Even kalau kita letak dekat, contohlah kita letak dekat atas lantai ke, macam orang tersepak ke apa kan, jangan risau, dia memang takkan jatuh. Dekat bawah ni dia ada bagi carbon filter tau. Dia ada bagi 2, 1 dan 2, dan dia jenis yang macam ni. Nampak? Dia memang kecil je, and then carbon filter ni adalah untuk dia trapkan segala habuk ataupun macam kalau kita masukkan ayak yang jenis ada sikit macam apa orang cakap tu, karat-karat ke. Yang ni fungsi dia adalah untuk tu, dan juga adalah untuk bakteria jugalah. Benda ni kita boleh cuci tau. Macam kalau kita check macam dah kotak sangat dekat filter ni, kita boleh cabut. Nampak? Kita boleh cabut benda ni dan kita boleh cuci. Nak cuci tu pastikan kita basuh betul-betul dan kita keringkan betul-betul. Jangan letak filter yang masih lembab dekat dalam ni. Sebabnya, nampak dekat bawah dia ni ada dia punya lita-lita apa semua ni. Nanti kalau kita masukkan filter yang lembab, Azwa takut nanti dia macam short ke ataupun rosak lah kita punya humidifier ni. Ini je yang ada dekat bahagian bawah ni dan juga dekat bahagian ni, kat bahagian dalam ni. Untuk nak pakai essential oil ni, jangan titiskan
essential oil ni dekat dalam ni ataupun terus ke dalam air sebabnya dia dah ada sediakan tempat untuk kita titiskan essential oil. Nampak? Dekat bawah ni, okay, benda yang berwarna kuning ni adalah tempat untuk kita titiskan essential oil. So dia tak adalah besar mana pun. Kita boleh titiskan sebanyak ini sahaja. Sebanyak ini memang dah cukup, dah memang disarankan lah kan. So tak payah nak titiskan terlampau banyak sebab nanti Azwa tak suka titiskan banyak sebab dia akan rasa macam bau tu menyucuk dalam hidung. So titiskan sikit je dekat sini. Dan benda ni juga kita boleh cuci. Nampak? Sebab dia jenis yang getah sahaja. So jangan risau. Okay, so Azwa dah terangkan feature-feature yang ada dekat humidifier ni. And then Azwa akan on dan Azwa akan tunjukkan macam mana kita nak pakai humidifier ni since sebenarnya humidifier ni dia ada 3 level mist. So, let's go. Alright, so Azwa dah isikan air dalam ni. Nampak Azwa isi tak penuh pun, separuh je ni sampai kat sini. So, kita boleh tengok level air dia dekat dalam ni. Ni 5 liter air tau, memang banyak sangat. Okay, so kita try on. Nanti dia akan bunyi macam tu. Okay, so ni maksudnya dia telah on. Azwa nak tunjuk, kita on kan, tekan button on dan off kat sini. Okay, maybe hampa tak nampak sangat pun. Tapi kalau in real life, asap, okay, dia punya mist ni memang keluar banyak gila. So kalau kita nak tahu dia punya level mist, kita boleh setkan dan kita boleh pilih level mist yang macam mana kita nak sebab dia ada 3. Oh, ni adalah level yang kedua. So kalau nak setkan level ni, tekan dekat button on off ni. Okay, nampak? Satu. Okay, ni yang satu punya. Yang ni yang biasa-biasa je yang ni. So, 2 lagi banyak. Bestnya. Okay, ini. Dan yang ketiga. Yang ketiga lagi banyak. So, apa yang best dia pasal humidifier ni sebab dia punya mist ni, dia punya nozzle ni memang tak bunyi apa-apa langsung. Silent je. Sebab kalau macam malam-malam, tak adalah macam bunyi bising. Benda ni berjalan macam tu kan. So kalau macam ni dia jenis yang silent sebab tu Azwa suka. Dan juga okay, timer ni yang macam kita boleh set lah yang Azwa cakap tu. Okay, dia boleh set sampai 12 jam. So kalau kita nak setkan dalam 8 jam ke 9 jam ke, ikutlah kita punya kehendak kan. So just tekan-tekan je kat sini, dia akan naik lah 12 jam ke apa semua. Dia punya indikator kat sini, LED kat bawah ni, kat tengah. Okay, harga dia dalam 60 hingga 100 lebih macam tu lah. Sebab design sebelum ni sama juga macam ni, cuma bezanya dia punya function touch dengan control tu saja. So yang lepas Azwa review yang tu dalam harga RM60. So yang ni untuk design baru ni, harga ni maybe akan tinggi sikit lah, maybe dalam 70 hingga 100 lebih macam tu. Bagi Azwa dia sangat berbaloi berbanding dengan jenama yang boleh dipercayai lah kan. So mostly dengan kapasiti 5 liter, touchscreen, and then kita boleh control mist dan kita boleh setkan jam, ada auto off apa semua, dan filter juga ada. So Azwa cadangkan bagi siapa yang nak cari humidifier yang budget, berkualiti tinggi, boleh try humidifier ni. Kalau tak percaya apa, boleh tengok review lain ataupun boleh cari dekat Twitter. Memang banyak sangat orang review pasal Derma ni. Alright guys, so ini je video review Azwa review jujur, okay, sebab Azwa memang suka humidifier ni. So bagi siapa yang nak beli, boleh tekan link dekat bawah. Dan juga macam biasa, jangan lupa like, share dan subscribe SHOPEE Review. Bye. Assalamualaikum.